morning gang, good morning. Fuh, pagi hari ni gang. So aku dengan member aku ni, kita orang nak pergi ke JB hari ni eh. Kita nak pergi ke JB, kita nak pergi melawat bengkel member lah. Melawat kawan-kawan kat JB, member-member RS3. So tengoklah apa ada sana, nanti aku share kat korang apa JB ada. Sebab dengan cerita asam pedas kat sana memang mantap lah. Memang mantap. Memang cun asam pedas. Asam pedas Johor yang sedap kan. Dia asam pedas Melaka ni dia lada hitam sikit. Yang ni asam pedas Johor ni orang cakap semua hidup kena try lah. So stay tune gang, jumpa kat sana. Kita orang dekat hentian Seremban sekarang ni, tengah tunggu. Ada 2 biji lagi. Stay tune. So kita orang dekat ni kan, kat Petronas hentian Seremban. Hentian Seremban, Petronas hentian Seremban. Tengah menunggu lagi 2 biji. So kita tunggu sekejap eh. Busy jalan ni, busy. Okay gang, satu dah sampai. Sebiji lagi. Kita tunggu sebiji lagi. Kita tunggu doktor sampai. Doktor Yazi. Handsome gang. Merah, mengelip. Kereta handsome. Bijik lagi, bijik lagi. Jalan tu semangat lain macam tu. Semangat. Jalan dia semangat ni. Bijik lagi. Morning brother. Jam gang. Jam. Tak tahu apa yang jam ni. Handsome tu kereta Abang Sazul eh. Merah buat abang marah gang. Nombor pelik pun dah mahal dah. Eh, lain macam. Handsome bang. Okay gang. Ada lori terbalik eh. Lori terbalik gang. So kita pelan-pelan kayu lah. Tengok Waze tadi, dia kata major crash. Kita tengah konvo dengan Toh Balong besar Jun. Okay, accident, lori terbalik ya. Hati-hati guys. Okay gang, kita berhenti makan jap. Breakfast. Dekat Paguh punya hentian gang. Paguh punya hentian. Sini tak ramai sangat orang. Tadi ramai gila. Alright gang, Paguh kita. Paguh. Oh, dia punya bunyi bang. Abang punya exhaust kau lah. Oh, steam. Pop exhaust. Oh, sebenarnya banyak lah. Dia punya naik batu sama kuat dengan exhaust tu. Pop batu. Sedap gila bunyi. Steam. Jom kita makan tu. A few moments later. Okay guys, selesai makan. Polo kapok. Kereta otai gang. Tengok seat yang mahal oi. Kacun. Hei. Hei. Merah. Jahat lah. Saya rasa tak jumpa lagi setakat ni kat Malaysia. Abang seorang je kot eh.
cantik. Okay, geng, tersambung perjalanan. Sokok lu, terjumpa kat JB. Okey geng, sampai juga akhirnya, alhamdulillah. Sampai juga member aku punya bengkel. King punya bengkel. Muka dia senyum. Dada kita muka senyum. Tengok apa dia nak pasang. Depan punya ganti yang plastik tu, masuk yang alloy. Stay tune. Ini geng nak pasang. Kena buka bumper lah. 034 DSG cash tank. Eventually intake sama macam aku. Tune geng. Handsome, handsome. Ini terus matok, surat terus handsome ya. Thanks Ram, dah dah dia saga SM. Color dia memang cik. Color mengelip bro. Tengok betul cantik kan. Color jahat. 44 sama betul kan. Baru kotak pun baru. Pack lah, you buat. Oh, jahat bang. Wei, jahat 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 jahat. Tengok ni offset dari tepi. Ngam ngam. Ngam ngam. Ayang cun cun. Oh, handsome lah. TE ni masuk ke apa cantiklah. TE yang aduh. Jahat. Besar itu kola besar. APR geng. Sab sab sab. Okay, geng, bila dah siap nanti dia akan jadi macam ni geng. Nampak besi dalam tu. Nampak besi dalam, nampak itu cooler, jadi angin tak blok. Angin takkan blok lah. Handsome kata Carol.
Zahat TE37 Atra warna biru, matte blue, Maxton skirting. Zahat geng, Zahat tak ingat ni Zahat. Handsome, bunyi garang gila kan, nanti kita belanja bunyi. Dah hot nampak.